Selamat datang ke channel Juga Chong dan hari ini kita akan sambung untuk siri tutorial bab-bab penting matematik SPM dan topik yang akan dibincangkan dalam video ini adalah statistik. Jadi kalau kita perhatikan topik ini sebenarnya pernah kita belajar daripada hampir semua tingkatan kecuali tingkatan 3. Jadi semasa tingkatan 1 tu bab 12 kita belajar untuk melukiskan perwakilan data contohnya adalah pitograf, pie chart, graf garis, graf palang dan sebagainya. Dan semasa tingkatan 2, kita belajar untuk menentukan nilai mod, median dan min. Dan semasa tingkatan 4, bab 8, kita belajar sukatan serakan data tak terkumpul. Yang hampir serupa dengan bab 7, tingkatan 5, cuma yang bezanya adalah untuk sukatan data terkumpul. Jadi untuk topik ini, sememangnya sangat pentinglah yang diramalkan akan keluar dalam bahagian B atau bahagian C untuk kertas 2. Jadi kita perhatikan macam mana bentuk soalan yang biasa kita temu semasa mencuba kertas percubaan tu. Jadi kita akan mendapati dua jenis soalan yang paling biasa ditemui iaitu sama ada dia minta kita buat kiraan atau kita diminta untuk membuat lukisan. Jadi untuk bahagian kiraan tu biasanya kita akan dimintakan untuk lengkapkan jadual nilai, lepas tu kita mungkin akan ditanya untuk tentukan mod, median atau mean. Dan paling biasa tu adalah kita diminta untuk tentukan nilai julat, julat antara kuartal, persentau, varian dan sisihan piawai. Jadi ingat kalau anda sudah lupa rumus tu, rumus untuk varian dan sisihan piawai tu sebenarnya ada dibekalkan dalam rumus kertas 2. Jadi selain tu, untuk lukisan pula, biasanya kita akan nampak lukisan tu lebih tertumpu kepada tiga jenis ni iaitu sama ada poligon kekerapan, histogram atau ogif. Dan di sini anda mesti kena tahu apakah nilai yang digunakan untuk paksi Y dan paksi X tu. Jadi untuk poligon kekerapan dan histogram tu, untuk paksi Y kita tu sebenarnya akan gunakan kekerapan. Manakala untuk paksi X tu ada dua pilihan sama ada dia gunakan sepadan atas atau titik tengah. Manakala untuk ogi pula, beza utamanya adalah paksi Y tu akan gunakan kekerapan longgokan. Longgokan tu maksudnya dia akan jumlahkan daripada selang-selang yang sebelum ni lah sehingga kepada jumlah kekerapan kita. Dan untuk paksi X tu sebenarnya hampir serupa iaitu menggunakan sempadan atas. Jadi inilah soalan yang biasa kita temu untuk kertas 2 untuk topik ini. Jadi mari kita lihat contoh yang pertama. Contoh 15 ni, jadi di sini jadual 4 menunjukkan kegerapan longgokan bagi maka ujian matematik kelas 5 cekau. Lengkapkan jadual 4 di luang jawapan. Jadi kita perlu lengkapkan jadual dahulu. Jadi perhatikan jadual ni kita hanya perlu lengkapkan sempadan atas sahaja. Jadi anda mesti kena tahu apa maksud sempadan atas tu. Jadi sempadan atas tu sebenarnya adalah di antara had atas dengan had bawah untuk selang seterusnya. Ha, jadi sempadan tu adalah yang tengah-tengah ni lah. Jadi sempadan tu anda boleh ingatnya sebagai pagar lah. Contohnya kita ada dua rumah tu. Ha, yang tengah-tengah tu adalah kita punya sempadan tu. Jadi sempadan tu memangnya akan di tengah-tengah antara dua nilai tu. Jadi apa yang kita perlu buat tu kita hanya perlu jumlahkan 39 dengan 40. Lepas tu bahagi 2. Jadi kita akan dapat ni adalah 39.5. Kenapa perpuluhan lima tu sebab bezanya adalah satu sahaja antara dua nilai tu. Jadi apabila kita satu bagi dua tu akan dapat perpuluhan lima lah. Jadi biasanya kita memang akan nampak kita memang atas tu adalah perpuluhan lima lah. Sebab biasanya memang bezanya adalah satu sahaja. Jadi untuk nilai-nilai yang seterusnya sebenarnya kita hanya ambil kita ambil nilai ni. Lepas tu tambahkan sifar perpuluhan lima sahaja. Jadi ini adalah empat puluh sembilan lima. 59.5, 69.5, 79.5, 89.5 dan 99.5. Jadi perhatikan soalan ni hanya ada satu makal sahaja maksudnya anda mesti kena isikan betul untuk semua tempat kosong ni baru anda akan dapat satu makal. Jadi begitulah jawapan untuk soalan A itu. Selepas tu kita perhatikan soalan B pula. Soalan B itu kita perlu lukiskan Uh, gunakan kertas graf yang disediakan di halaman 29 dengan menggunakan skala 2 cm kepada 10 maka pada paksi mengufuk maksudnya adalah kita ambil paksi X tu dan 2 cm kepada dua orang murid pada paksi mencangcang lukis satu histogram longgokan bagi data tersebut. Jadi di sini anda perlu sedar uh, histogram longokan tu adalah berlainan daripada histogram yang biasa kita lukiskan. Jadi apabila kita nampak ada longokan tu, maksudnya kita perlu gunakan kekerapan longokan untuk kita mian paksi y dan bukannya kekerapan biasa yang kita lukiskan untuk histogram. Jadi kita mesti selesaikan soalan tu berdasarkan kepada arahan soalan. Jadi arahan soalan ni ada lain sikit. Jadi seterusnya kita akan lukiskan satu histogram longgokan berdasarkan kepada skala yang diberikan tu. Jadi mari kita lihat kepada graf tu. Jadi sebelum kita lukiskan graf tu, sekali lagi saya perlu tekankan kepada anda semua. Anda mesti lukis berdasarkan kepada skala yang diberikan. Jadi untuk kita punya paksi X tu, kita akan gunakan 2 cm kepada 10 maka. Dan paksi X tu kita akan gunakan sempadan atas lah. Manakala kita punya paksi Y itu, kita akan gunakan kekerapan longgokan dengan menggunakan skala 2 cm kepada 2 murid. Jadi sekarang kita pergi ke kita punya graf. Jadi kita perlu tahu kita punya paksi Y itu akan gunakan kekerapan longgokan. Jadi ini adalah belainan daripada histogram yang biasa kita gunakan iaitu kekerapan sahaja. Jadi disebabkan soalan tu minta kita lukiskan histogram longgokan. Maka ini adalah berlainan sikit daripada histogram yang biasa kita belajar lah. Jadi kita punya nilai ni biasanya saya akan mulakan daripada atas sekali lah. Jadi kita carikan nilai yang paling besar iaitu 18. Jadi kebetulan 18 tu memang adalah gandaan 2. Jadi kita akan labelkan dengan 18. Dan ingat sekarang ni adalah 2 cm kepada 2. 2 cm tu adalah garisan yang lebih tebal lah. Jadi inilah cara macam mana anda bezakan 2 cm tu. Jadi 2 cm tu dia akan turun 2, jadi ni akan jadi 16, lepas tu adalah 14, 12, 10, lepas tu 8, 6, 4, 2 dan sifar. Manakala kita punya paksi mengufuk tu atau paksi X tu, kita akan gunakan sempadan atas. Dan untuk paksi X tu, kita ada satu situasi di mana kita tidak mula terus dengan skala yang seragam. Maka kita akan gunakan satu tanda lompat tu. Lepas tu kita akan mulakan dengan 39.5. Dan skalanya memang 2 cm untuk 10. Jadi di sini seterusnya adalah 49.5. Lepas tu adalah 59.5 Lepas tu 69.5 79.5 89.5 Dan 99.5 Jadi kebetulannya uh, graf yang kita ada tu adalah graf yang lebih kecil lah Jadi sepatutnya dia ada luang lagi untuk seterusnya lah Jadi di sini sepatutnya ada luang lagi uh, Cuma yang mungkin labeling saya terlalu pergi ke sebelah kanan. itulah kenapa dia jadi macam tu. Lain kali anda sepatutnya labelkan supaya dia semua tu dalam graf sahajalah. Jangan buat seperti cikgu ha, uh, di mana dia ada terkeluar sikit. Jadi sepatutnya semua dalam graf lah. Jadi itulah nasihat saya. Jadi lepas tu lukiskan garisan lurus. Okay, dan juga. Okay, jadi seterusnya kita boleh mula lukiskan kita punya palang. Jadi untuk yang pertama tu, untuk kita punya histogram longgokan tu, sebenarnya dia gunakan 39.5 sampai 49.5 gunakan kekerapan longgokan 2 sahaja. Jadi kita hanya setakat aa, carikan di mana kita make kekerapan longgokan 2 dan kita lukiskan satu palang ke atas. Jadi lukiskan seperti ini. Jadi untuk yang palang kedua tu, kita cari lagi kekerapan longgokan seterusnya iaitu 5. Jadi 5 tu adalah di antara 4 dengan... Enam tengah-tengahnya. Jadi kita lukiskan seperti ini. Lepas tu gunakan kekerapan longgokan seterusnya iaitu 8. Jadi naik ke atas lagi. Dan kita carikan kekerapan longgokan yang seterusnya iaitu 12. Jadi beza histogram biasa dengan histogram kekerapan, uh, histogram longgokan tu adalah kekerapan yang digunakan tu. Jadi kalau kita lukiskan histamin uh, tu kita akan nampak guah palang tu akan semakin naik. Ha. Lepas tu adalah 17. Jadi kita akan lukiskan ke atas. Sambungkan anda gunakan pembaris dan lukiskan garisan yang lurus lah. Ha, jadi di sini saya mahu ada sengit sikit sebab saya lukiskan pada screen tablet yang agak licin. Dilukis sampai 17 dan kita lukiskan akhir sekali adalah sampai 18. Itu naik ke atas sekali. Jadi saya akan lukiskan garisan lurus ke bawah. Diingat gunakan pembaris. Sebelah ni pun sama juga. Jadi garisan saya tu ada sengit sikit sebab uh, saya lukiskan pada permukaan tablet yang sangat licin. Jadi inilah kita punya histogram longgokan. Nah, jadi selesailah untuk soalan yang pertama ni. Jadi saya boleh tutupkan jadual ini. Kita hanya lihat kepada graf kita sahaja. Jadi seterusnya kita lihat pula soalan C. Lukis ogive pada graf yang sama di B. Jadi kita pergi ke graf yang sama tu kita perlu lukiskan ogive tu. Jadi apa beza ogive dengan histogram tu adalah ogive kita tu sebenarnya adalah satu graf garis sahaja. Jadi kita hanya perlu tandakan kita ni titik tu pada kita punya sempadan atas mula dari sifar ini. Lepas tu, tandakan semua ini saja. Selepas tu, kita hanya perlu sambungkan titik ini ha, untuk lukiskan OGIF tu. Biasanya OGIF tu memang mempunyai bentuk yang hampir serupa tu macam satu S lah. Jadi di sini, kita perlu sambungkan dengan tangan licin saja. Ingat jangan gunakan pembaris sebab kita punya OGIF tu memang perlu lukiskan dengan satu graf yang licin tu. Jadi kita perlu lukiskan bentuk seperti ini. Jadi anda boleh gunakan pembaris yang boleh bengkok tu tapi bukan pembaris yang biasa kita gunakan lah. Jadi biasanya kita boleh latih dan lukiskan dengan licin. Jadi sambung macam ni. Ha, jadi ini adalah ogif. Ha. Jadi ogif tu memang lebih kurang bentuk macam ni. Ha. Di mana kita gunakan kekerapan longkokan. Jadi selesai untuk soalan C maka kita pergi ke soalan D. Jadi soalan D itu berdasarkan ogif tersebut cari persentau ke 20. Persentau itu sebenarnya ada 100 lah. Jadi persentau itu datang daripada perkataan 100 peratus. Dia nak carikan apakah nilai untuk persentau yang ke 20. Maksudnya uh, apakah nilai bagi uh, kedudukan persentau ke 20. Jadi pertama sekali kita perlu tentukan kedudukan dululah. Jadi P20 tu sama dengan kedudukan data. Kedudukan data ke 20 per 100 darab dengan kita punya jumlah kekerapan 18. Dan kita akan dapat kedudukan data ke 3.6. Ingat 3.6 ni bukan nilai persentau tu lah tapi kedudukannya sahaja. Seterusnya kita perlu gunakan ogive tu carikan 3.6 pada paksi y dan tentukan nilai tu daripada paksi x lah jadi kita pergi ke graf tu 3.6 tu adalah di atas ni 3 3.2 3.4 3.6 di sini jadi kita lukiskan garisan putus-putus tu sampai ke kita punya graf ogive tu dan bila sentuh tu kita turun ke bawah Lepas tu kita tentukan nilai tu daripada kita punya paksi X tu. Ha, lepas tu kita carikan lah. Ini adalah 50.5, 50. 51.5, 52.5, 53.5, 54, 55.5. Jadi nilai kita tu adalah 55.5. Jadi ini adalah persentau yang ke-20 dalam kita punya graf ini. Jadi selesai untuk soalan yang pertama. Dan kita perhatikan makangnya memang agak tinggi ya, iaitu kita ada 9 makang untuk soalan ni yang muncul pada bahagian B. Ha, jadi mari kita lihat contoh yang seterusnya. Jadi contoh seterusnya kita perhatikan juga ni adalah soalan 15. Jadual 15 menunjukkan masa yang digunakan oleh 40 orang pelajar melayari semua portal pendidikan di Makmau Komputer. Jadi ini adalah jadualnya. Jadi hitung anggaran min dan sisian piawai bagi data di atas. Jadi untuk yang ni, ini adalah data terkumpul. Jadi biasanya kalau kita nak kirakan nilai itu, kita akan gunakan titik tengah. Jadi di sini dia tidak sediakan jadual untuk kita uh, lengkapkan tanpa kita boleh sendiri tentukan. Titik tengah itu adalah 1 tambah 10 bahagi 2 iaitu 5.5. Jadi ini adalah 15.5, 25.5. 55.5 Jadi ini titik tengah Dan kita akan gunakan nilai ini Untuk kita kirakan min dan sisi hampir awal Dan disebabkan di sini dia tidak gunakan jadual Maka kita perlu senaraikan semualah Jadi untuk min tu sebenarnya kita akan gunakan rumus Iaitu min uh, Rumus tu macam tu uh, Sigma Fx bahagi sigma F iaitu jumlah kekerapan darab dengan titik tengah bahagi dengan jumlah kekerapan. Jadi kita hanya perlu selesaikannya lah. Jadi di sini min sama dengan kita perlu jumlahkan 5 darab dengan 5.5 tambah dengan 7 darab dengan 15.5 lepas tu 9 darab dengan 25.5 dan sepuluh darab dengan tiga puluh lima lima tambah dengan enam darab dengan empat puluh lima lima. Dan kita ada akhir sekali itu iaitu tiga darab dengan lima puluh lima lima. Bahagikan dengan kita punya jumlah kekerapan iaitu kita 5 lima tambah tujuh tambah sembilan tambah sepuluh tambah enam tambah tiga atau anda juga boleh gunakan 40. Sebab kenapa? Sebab memang kita ada 40 sahaja. Selepas tu kita sebenarnya hanya perlu gunakan kalkulator tekan sajalah. Jadi seterusnya kita akan gunakan kalkulator untuk tekan nilai ini. Jadi pastikan anda ada bawa kalkulator ke peperiksaan sebab sangat penting untuk soalan seperti statistik ni. Jadi pertama sekali kita perlu bukakan pecahan. Selepas tu kita hanya tekankan betul-betul saja. Jadi 5 darab dengan 5.5 tutup kurungan tambah. Jadi kita hanya sekadar tekan kalkulator sajalah ha, untuk dapatkan nilai kita. Jadi kita tekan hati-hati. Lepas tu 9 darab dengan 25.5. Ha, jadi kena hati-hati bahagian ni lah. Jadi cuma cuma yang lebih ambil masa untuk kita tekan saja. Eh, okay, kalau bawah tu kalau anda tidak mau gunakan satu persatu tambah tu sebenarnya kita boleh bahagikan terus dengan 40 lah. Sebab kita memang tahu jumlah kekerapan tu adalah 40. Cuma yang di sini disebutkan saya sudah tuliskan semua nombor tu, maka saya akan tekan satu persatu lah. Jadi nilai yang saya dapat tu adalah 29. Jadi kita punya min tu 29. Jadi kita sudah selesai untuk yang pertama iaitu tentukan min. Selepas tu kita perlu tentukan kita punya sisihan piawa edited disebabkan kita mesej yang py itu dia tidak ada bekalkan apa-apa juga kita akan gunakan rumus ini juga sisihan py Okay kita boleh rujuk daripada rumus lah iaitu sisihan py itu sebenarnya dia gunakan punca kuasa dua dalam tu kita boleh jumlahkan frekuensi atau kekerapan darab dengan x kuasa 2 bahagikan dengan kita ah uh, jumlah kekerapan Lepas tu tolakkan dengan kita punya min kuasa dua. Ha, macam tu. Itulah kenapa biasanya soalan ni memang akan tanya kita tentukan min dahulu baru kita akan diminta untuk tentukan sisi hampir y. Sebab memang kita akan gunakan nilai tu untuk carikan uh, sisi hampir y tu. Jadi kita tentukan sisi hampir y. Jadi sekali lagi kita perlu senaraikan semua tu. Jadi di sini kita ada punca kuasa 2. Okey, dalam tu kita perlu jumlahkan uh, kekerapan darab dengan x kuasa 2. Jadi kita perlu tulis semula yang atas tu 5 darab dengan 5.5 cuma yang sekarang ada kuasa 2 tambah dengan 7 darab dengan 15.5 kuasa 2. Jadi senaraikan semua tu salin saja yang atas tu cuma yang beza tu ada kuasa 2 lah. Dan di sini mungkin saya punya tempat kosong tu tak cukup. Jadi saya akan tuliskan ke bawah sikit. Supaya saya cukup tempat untuk tuliskan X kuasa 2 tu. Jadi anda tuliskan dalam baris yang samalah. Cumanya di sini saya tuliskan macam ni. Sebab saya tak cukup ruang. Tambah lagi 3 darab dengan 55.5 kuasa 2. Lepas tu kena bahagikan dengan kita punya jumlah kekerapan. Iaitu 40 atau anda boleh jumlahkan seperti atas lah, iaitu 5 tambah 7 tambah 9 tambah 10 tambah 6 tambah 3. Iaitu sebenarnya adalah 40 lah. Dan jangan lupa di belakang ni adalah tolak dengan min yang kita carikan daripada bahagian atas tu iaitu 29 dan ingat perlu kuasa 2. Jadi selepas tu kita sebenarnya hanya perlu gunakan kalkulator untuk tekan lah. Jadi bahagian tu kita kena hati-hati tekan punca kuasa 2. Jadi disebabkan kita mau aa, merangkumi kesemuanya, jadi kita kena hati-hatilah. Pastikan semua tu di dalam punca kuasa 2 tu. Jadi kita pertama sekali kita tekan pecahan dahulu. Jadi kita tekankan apa yang di atas tu 5 darab dengan 5.5 lepas tu kuasa 2 tambah dengan kita punya 7 darab dengan 15.5 kuasa 2 tambah dengan 9 darab dengan 25.5 kuasa 2 tambah lagi kita punya 10 darab dengan 35.5 kuasa 2 tambah lagi dengan 6 darab dengan 45.5 kuasa 2 Tambah lagi dengan 3 darab dengan 55.5 kuasa 2. Selepas tu kita akan turunkan ke bawah iaitu sebenarnya anda tahu sudah 40 lah. Jadi sebenarnya anda boleh masukkan 40 terus aa, sebab untuk jimat aa, masalah. Lepas tu jangan lupa belakang tu ada tolak dengan 29 kuasa 2. Jadi kita akan dapat nilai ni iaitu 14.41. Ha, jadi inilah kita sisi sisihan piawai. Jadi di sini soalan tu tidak ada bagi tahu nak ambil berapa tempat perpuluhan jadi kita ambil dua cukup lah. Jadi begitulah jawapan untuk soalan A ini iaitu kita sudah berjaya untuk mencarikan min dan sisihan piawai. Jadi ingat untuk jenis data terkumpul iaitu maksudnya kita ada selang kelas tu kita ambil kiraan tu akan menggunakan titik tengah sahaja. Jadi kita perlu tahu kita perlu pertama sekali carikan kita ambil nilai titik tengah baru kita dapat carikan nilai min dan sisihan piawai dan untuk nilai mean dan standard devy itu sebenarnya kita hanya gunakan rumus untuk mencarikan nilai tersebut dan ingat kita perlu gunakan kalkulator untuk membantu kita jadi pastikan anda pandai untuk menekan kalkulator anda jadi selepas tu mari kita lihat soalan seterusnya iaitu soalan B untuk soalan soalan ni gunakan kertas graf yang disediakan di halaman 33 dengan menggunakan skala 2 cm kepada 10 unit pada paksi mengufuk iaitu x 2 cm kepada seorang pelajar pada paksi mencangcang iaitu kita punya Y. Lukis histogram bagi data tersebut. Jadi soalan ni kita diminta untuk lukiskan histogramnya. Jadi kita perlu gunakan nilai daripada jadual di atas ni untuk kita lukiskan histogram. Jadi di sini sekali lagi kita tidak ada diberi uh, sempadan atas tu. Dan terpulang kepada anda lah. Anda boleh juga gunakan titik tengah sebab anda sudah ada titik tengah maka kita tidak gunakan seperdan atas pun boleh jadi kita boleh gunakan titik tengah tu untuk kita lukiskan graf tersebut jadi kita perlu gunakan nilai ini dan kita gunakan skala yang diberi tu untuk lukiskan histogram itu jadi mari kita lukiskan histogram itu jadi kita hanya perlu lukiskan graf histogram tu berdasarkan kepada skala yang diberikan tu dengan paksi y tu adalah kekerapan manakala untuk paksi x tu adalah titik tengah jadi sekali lagi kita perlu labelkan kita punya skala dahulu. Jadi Y itu adalah kekerapan. Jadi di sini kita akan mulakan daripada 10. Sebab so, nilai yang paling besar itu 10. Jadi 2 cm itu adalah 1 saja. Jadi 2 cm adalah 9 kurang 1. Jadi 8, 7, lepas tu 6, 5, 4, 3, 2, satu sifar. Jadi ini adalah cara Cikgu Chong aa, labelkan lah. Biasanya saya akan gunakan yang paling tinggi sampai paling rendah. Aa, macam tu. Lepas tu untuk kita ambil paksi X pula. Kita akan gunakan titik tengah. Dan di sini kita perlu imbas kembali skala yang digunakan tu adalah 2 cm kepada 10 unit pada kita ambil paksi X tu. Kita boleh gunakan simbol ni. Lompat. Lepas tu kita mulakan daripada 5.5. Lepas tu. Kita mulakan, teruskan dengan 15.5. Ha, lepas tu, 25.5, 35.5, 45.5, 55.5. Okey, lepas tu kita sambungkan sahaja. Okey, jadi sambungkan dengan garisan lurus dahulu. Lepas tu baru kita lukiskan kita punya palang. Jadi ingat di sini sebenarnya dia boleh ada dua pilihan lah. Sama ada anda gunakan titik tengah atau anda boleh gunakan sempadan atas tu. Jadi disebabkan di sini tak ada jadual nilai yang kita uh, isikan, maka saya gunakan titik tengah sahajalah. Jadi dua-dua tu pun boleh digunakan. Jadi kita lukiskan palang yang pertama dan semasa kita lukiskan palang yang pertama, ingat ini sebenarnya adalah titik tengah. Maksudnya dia adalah tengah-tengah tu, maka kita akan beralih ke depan 1 cm dan ke belakang 1 cm. Yang yang pertama sekali adalah 5, jadi kita akan lukiskan sampai atas 5 ni. Jadi kita kena hati-hati. Ha, palang kita adalah seperti ini. Ha, jangan tersilap. Ha. Jadi titik tengah tu adalah titik tengah-tengah tu. Ha, jadi kita sudah ada palang yang pertama tu. Selepas tu untuk yang kedua tu adalah tujuh. Jadi kita naik atas tu tujuh. Dan sekali lagi setiap palang tu adalah 2 cm. Ha. ha, iaitu sepuluh lah. Kalau kita kirakan tu memangnya adalah sepuluh. Sebenarnya bahagian ni adalah agak senang saja, Cuma yang kita perlu labelkan betul-betul je. Selepas tu, 9. Dan sekali lagi kita lukiskan ke palang tu. Dipastikan setiap satu tu 2 cm. Ha, macam tu sahaja. Sebenarnya agak senang untuk bahagian ni. Dan tu seterusnya adalah 10. Jadi kita naik atas sekali. 10. Dan gunakan pebaris lukis lah. Ha. Ha. untuk saya punya graf tu sebenarnya ada sengit sikit sebab uh, pembukaan tablet saya terlalu licin dan seterusnya adalah 6 jadi pastikan anda tidak lukis seperti saya lah di mana ada sengit sikit lah ha, uh, jadi hati-hati Eh -hati. okay. jadi 6 jadi sambungkan pastikan anda lukiskan semua garis tu dengan lurus uh, di sini saya punya garis tu ada sengit sebab saya lukis pada tablet yang sangat licin Nah sekali adalah tiga. Ha, lukiskan dengan garisan yang lurus lah. Jangan lukis seperti saya. Okey, jadi begitulah soalan ini di mana kita diminta untuk lukiskan histogram yang uh, empat maka. Lepas tu so, akhir sekali adalah nyatakan bilangan pelajar yang melalui portal pendidikan melebihi 40 minit. Jadi anda mesti kena faham apa maksud 40 minit tu. Minit tu adalah kita punya paksi X tu. Jadi melebihi 40 tu maksudnya adalah yang selepas ni mia iaitu dua palang ini. Jadi dua palang ini kita hanya ada enam dengan tiga. Jadi ada sembilan orang lah. Jadi hanya satu maka saja iaitu enam tambah tiga iaitu sembilan orang yang melebihi empat puluh minit. Atau kita lihat daripada kita punya uh, jadual tu pun kita boleh nampak yang melebihi daripada empat puluh minit tu adalah enam tambah tiga iaitu sembilan orang pelajar lah. Jadi begitu sahaja untuk soalan ni dan topik ini memang antara topik yang paling popular lah. Ha, jadi anda mesti kena ulang kaji ha, macam mana anda kirakan mean, sisihan PAY, varian dan macam mana anda lukiskan histogram dengan ogif yang dijangka akan keluar dalam SPM yang sebelum nanti lah. Jadi topik ini memang sangat penting. Jadi saya harap video ini dapat membantu semua untuk imbas kembali. Macam mana kita kirakan min, macam mana kita kirakan sisi ampia dan macam mana kita lukiskan histogram dengan ogif. Jadi anda mesti kena cuba lebih latihan lagi untuk uh, pengiraan contohnya topik yang tidak dibincangkan dalam uh, tutorial ini iaitu jualan antara kuartel, varian, uh, min, mod, median dan sebagainya. Jadi begitu saja untuk perkongsian kali ini. Kalau rasa video Jekucong ni membantu, jangan lupa untuk tekan like dan subscribe channel Jekucong untuk belajar bersama Jekucong. Jadi begitu saja untuk kali ini. Sekian terima kasih. Kita jumpa lagi.